Pembangunan Ibu Kota Nusantara sudah terlihat jelas bentuknya. IKN adalah mahakarya apa yang disampaikan AHY, Menteri ATR yang baru. Dan baru-baru ini telah dilakukan groundbreaking tahap 5 IKN dengan total investasi yang masuk sekitar 50 triliun rupiah dan akan terus bertambah banyak sampai akhir tahun ini. Progres untuk kantor presiden hari ini sudah 74%, ya 74%. Kalau untuk struktur bangunannya sudah, tapi untuk bangunan dengan baja dan bilah-bilahnya ini kita masih menunggu baja yang memang sekarang akan kita lakukan percepatan-percepatan dan bilah-bilahnya, pemasangan bilah-bilah. Saat ini bilah-bilah ini sudah terpasang 1.282 dari 4.650. Nah, ini kira-kira sepertiganya. Dan kami harapkan nanti untuk sayap ya burung Garuda ini bisa selesai di akhir Maret ini. Mudah-mudahan nanti di bulan Juni kita bisa fungsikan untuk upacara nanti. Saat ini Presiden Jokowi dan para menteri-menterinya sedang mempersiapkan pemindahan ASN pada Juni 2023 dan upacara perdana pada Agustus 2023. Dengan adanya pembangunan mega proyek ini, banyak tokoh dan media asing menyoroti termasuk tetangga terdekat Indonesia, yaitu Malaysia. Sepertinya mereka khawatir di masa depan IKN akan lebih bersinar dibandingkan semenanjung Kuala Lumpur. Dan negara bagian Sarawak dan Sabah akan tertuju dengan IKN Nusantara. Bertanya dengan kerajaan Malaysia, apakah kita akan terus berkurung seperti katak tidak di bawah tempurung? Penggunaan di Sabah dengan menegaskan Indonesia ketika ini sedang membangunkan lebuh raya di Kalimantan dalam usaha memindahkan ibu kotanya ke wilayah itu. Antara ibu negara ini dengan Kalimantan hanya 460 km. Dan Indonesia telah membuka jalan lebuh raya mereka. Kita belum ada apa-apa tindakan. Kalau kerajaan federal rasa ini adalah hubungan antara Sabah dan negara Indonesia, maka empowerkan kita, bagi kita kuasa berunding. Semua macam tidak ada movement daripada kerajaan persekutuan. Sabah dan Sarawak perlu bersiap sedia menjelang pemindahan Ibu Negara Indonesia ke Kalimantan yang terletak berhampiran kedua-dua negeri itu. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof berkata, fokus perlu tertumpu kepada usaha mempercepat pembangunan di sempadan. Ini termasuk menambah baik kompleks kastam, imigresen dan kuarantin CIQ di sempadan utama antara Sabah, Sarawak dan Kalimantan. Beliau yang juga Menteri Peladangan dan Komoditi berkata, aspek lain yang harus diberi perhatian ialah membina dan meneroka jalinan kerjasama perniagaan dengan perniagaan antara Malaysia dan Indonesia. Ia bertujuan mewujudkan interaksi ekonomi antara sempadan bagi memenuhi keperluan kedua-dua negara. Malaysia-Indonesia mungkin boleh merancang untuk membangunkan laluan kereta api di sempadan Sarawak dan Kalimantan. Kemudahan itu dapat digunakan untuk mengangkut barangan dari Kalimantan ke Bintulu menggunakan fasiliti pelabuhan Bintulu. Presiden Indonesia Joko Widodo memaklumkan beliau akan mula bekerja dari Ibu Negara Baru Nusantara di Kalimantan Timur pada Julai tahun ini. Menurutnya ketika ini beliau hanya menunggu lapangan terbang dan jalan bertol siap sebelum berpindah ke sana. Memetik laporan agensi berita Antara, Jokowi berkata Menteri Kerja Raya dan Perumahan Awam Basuki Hadi Mujono akan berpindah ke Nusantara pada Jun ini, lebih awal daripada beliau. Menurut Jokowi, jalan tol dan kemudahan lapangan terbang akan menjadikan trafik di kawasan itu menjadi lebih sibuk. Begitupun katanya jalan bertol memendekkan masa perjalanan dari 2 jam ke 45 minit, melibatkan perjalanan dari Balikpapan, bandar utama terdekat ke Nusantara. Dalam beritu, Jokowi juga optimis pembukaan lebih banyak bank di Ibu Negara Baharu itu akan menyokong konsep bandar pintar Nusantara kerana bank itu akan turut membawa sistem perbankan digital yang maju. Beliau juga yakin peningkatan jumlah pelaburan itu akan mempercepatkan proses pembangunan Nusantara yang mengikut anggaran dijangka mengambil masa sekurang-kurangnya 1 dekad.
Saya rasa itu juga konteks yang berlaku di Nusantara. Mungkin bagi saya, mungkin mereka juga belajar daripada kita. Tapi kita tak belajar dengan diri kita sendiri. Yang mana di situ mereka bercakap tentang ekonomi baru di Nusantara. Bercakap tentang autonomous vehicles, autonomous public transport, AI teknologi, data center, smart building, green city. Semua itu memberi gambaran dan cuba menjenamakan Indonesia, kata ini adalah negara masa depan. Dan kesan daripada itu, of course, dia cuba mempengaruhi interest, minat kepada investor, pelabur-pelabur. Dia kata, wah, ini bukan the backward city yang kita bayangkan dulu. Ini bukan negara rasuah, ini bukan negara kampung, bukan negara yang terkebelakang. This is negara ASEAN yang bercakap tentang ekonomi masa depan, teknologi masa depan, dan ini adalah negara yang lebih efisien untuk pelaburan itu berlaku. Bagi saya, jika model itu dibina dan berjaya dibina sedemikian dengan pasaran mereka yang sebegitu luas, di Indonesia rakyat mereka sebagai konsumer yang besar, maka bagi saya dia akan merevolusikan Indonesia. Dan it is coupled dengan beberapa usaha lain, contohnya bagaimana mereka merevolusikan pendidikan mereka pada hari ini. Pendidikan berdasarkan kreativiti murid daripada semata-mata nak bercakap tentang exam oriented ataupun model-model yang kita cuba dan tidak berjaya. Bila saya dengar kata Malaysia duk bising kata kita punya pendidikan PDPR, pendidikan atas talian ni gagal, bagi saya ini satu masalah yang cukup besar. Because the whole direction of the global society is moving to the direction yang kita mengisytiharkan kita gagal. Kita menjenama negatifkan negara kita. Apa kualiti high learning kita? Setakat kita nak melahirkan lebih ramai banyak lecturer yang masuk jurnal-jurnal tetapi tidak ada impact kepada society, dia tidak memberi makna apa-apa. Saya rasa salah satu daripada design planner atau arkitek yang membangunkan Nusantara itu pun daripada Malaysia. Sekarang ini pula dengan berbagai investor baru, dengan ekonomi baru yang mula muncul di Indonesia, kumpulan-kumpulan yang merasa mereka tidak ada opportunity di Malaysia akan pergi ke sana. Tuan-tuan sekalian, Jokowi perli kita sekarang. Jokowi kata dulu, mana telefon dulu dia kata bila orang nak ambil gambar di sempadan, dia duduk sebelah Indonesia ambil gambar pos Malaysia, cantik dan hebat. Sekarang sudah berubah, kata Jokowi. Orang duduk sebelah Malaysia ambil pos yang dibina oleh Indonesia. Karena Indonesia sekarang sedang membesar dan kita negara maju. Indonesia akan buat ibu negara baru yang nilainya lebih kurang 380 bilion di Kalimantan. Sekarang kita nak dapat orang gaji Indonesia 1,300 hingga 1,500 gaji nak bayar pada mereka. Kalau naik sampai 2,000 nanti, kita pula akan pergi bekerja di Indonesia tak lama lagi. Nah, Sobat Maju, begitulah sorotan dari tokoh dan media Malaysia tentang pembangunan IKN yang masif. Mereka takjub dengan inovasi yang diterapkan di IKN. Selain itu, ekonomi baru makin banyak bermunculan di Indonesia. Mereka khawatir di Malaysia nggak ada peluang dan harus ke Indonesia. Dan perlu kalian ketahui, di Kalimantan, Lebuh Raya atau jalan tol itu cuma ada di IKN dan di Balikpapan Samarinda. Sementara di Malaysia itu belum ada. Kita patut bangga. Dan kita harapkan IKN dan kota-kota di Kalimantan, termasuk Malaysia, Brunei, semakin maju dan mendunia.